Penganjuran kejohanan sepak takraw League STL Perak 2022 berjaya mencapai objektif bagi melahirkan lebih ramai bakat muda dalam sukan tersebut di negeri itu. Esko Pendidikan Pengajian Tinggi Belia dan Sukan Negeri, Khairuddin Abu Hanifah berkata, seramai 32 pemain berusia bawah 19 tahun telah menyertai kejohanan yang jurung kali diadakan. Jelasnya, penganjuran kejohanan tersebut merupakan platform terbaik mengenalpasti bakat-bakat baharu yang boleh mewakili negeri dan negara pada masa akan datang. Di masa akan datang atau pada tahun hadapan, kita akan teruskan sepak takraw League Negeri Perak ini dengan mencadangkan beberapa inisiatif. Antaranya mungkin sekarang ini 4 siri, kita mungkin boleh bagi 5 siri atau 6 siri, dan juga mungkin kita buat ikut daerah mengikut regu. Maksudnya ada regu belia atau regu remaja dan juga regu dewasa, bagi kita nampakkan permainan sepak takraw negeri Perak ini tidak ada ketandusan bakat-bakat baru. Sebanyak 12 pasukan bertanding dalam kejohanan ini dengan Kuala Kangsa Cannon dinobat selaku juara, manakala Kinta Sword di tempat kedua dan Kampar Revolver di kedudukan ketiga.